Bincang apa Melani Datuk, boleh komen sikit Datuk? Kalimah Allah. Kalimah Allah, okey. Isu sokongan terhadap DAP. Okey. Itulah. Sokongan terhadap DAP itu macam mana? Boleh komen sikit lagi tak? Tak ada. Mak Mazlan beri penjelasan bahawa yang dia kata sebenarnya ialah supaya menyokong calon-calon kerajaan perpaduan. Itu saja. Kita tak sebut tentang DAP sebab tu. Respon daripada pada MKT? Kita terimalah penjelasan tu. Ya, sebab kita nak kerajaan perpaduan nasional ni kekal hingga cukup penggal. Macam mana pula dengan kenyataan daripada MCA sendiri yang bidas kenyataan Datuk Seri Muhammad Mazlan? Kita tak bincang yang itu. Ya. Ini kerusi okay. Datuk Seri? Mengenai kerusi PRN macam mana? Di finalize ke macam mana? Daripada pihak UMNO sendiri. Kita memang ada persiapan, latihan-latihan banker semua sedang berlangsung sekarang. Ada tapi itu saya rasa lebih sesuai dijawab oleh Datuk Wan Rosli lah, sebab nanti bawa sekretariat dia. Okay. Okay. Thank you, Datuk Sri. Thank you.